Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillahirabbil alamin nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul 'alim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Alhamdulillah, seperti biasa, round pertama yang saya selalu bawa adalah sedikit zikir sempena malam Jumaat. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Alhamdulillah, pada malam ini kita berjumpa sekali lagi dalam majlis. Apa yang di majlis KPP? Penerapan. Jadi saya bersyukur kerana dalam kesibukan kita sekarang ini, bermacam-macam kita mengalami, dengan kenaikan harga barangnya, dengan panasnya, dengan apa sekali bentuk, dapat kita bersama-sama berjumpa di malam ini. Alhamdulillah. Baik, tajuk saya pada malam ini adalah masjid ataupun surau. Dan surau, kedua-duanya rumah Allah. Apabila kita menyebut masjid, ada satu tempat yang sangat mulia, sangat mengamankan kita kalau kita menghayati. Jangan bila disebut hayya 'alas solah, hayya 'alal falah, kita baru start kereta nak pergi. Kita tengok waktu dan masa, kita pergi dahulu 15 minit, kita duduk solat itikaf, dan kita akan dapat rasai nikmatnya duduk di situ. Tidak ada tempat. Kalau kita nak mencantikkan muka, mencantikkan wajah, selalu orang berkait dengan produk semua, tetapi di dalam hati kita ni perlu juga kecantikan di hati ini adalah kita dengan selalu berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mencari ilmu. Saya teringat kepada Ustaz Asri, selalu dia mentor saya. Apabila ada sesuatu yang saya nak bercakap, saya akan rujuk kepada dia. Alhamdulillah, saya dapat seorang sahabat yang sangat baik hati dan sangat meyakinkan saya. Kalau dulu saya dibuaikan keduniaan, tetapi di umur 60 tahun, alhamdulillah saya minta doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya Allah, ya Tuhanku, dikala aku muda tak apalah nak uji, tetapi dikala aku tua tolonglah bimbing aku, bawa aku ke jalan yang Engkau redai. Terutama sekali apabila nak azan di masjid, hendaklah tempatkan aku di dalam masjid itu. Jadi alhamdulillah, bila mana kalau semua masyarakat menilai bagaimana besarnya, agungnya rumah Allah, maka masjid-masjid kita tidak akan sunyi. Kalau di tengah hari tadi saya pergi ke Ibu, saya sembahyang, saya pergi 15 minit sebab satu, dan baca dekat nak habis juga surah Al-Kahfi. Maka datang Tok Iman, saya tengok pun, tengok-tengok kiri, tengok tiang banyak, orang pun tak ada. Saya pun bercakap juga dengan Tok Iman. Saya kata macam mana? Dia kata beginilah hari-hari, ada 3 orang, 2 orang, 3 orang, 2 orang. Jadi Rasulullah berjuang habis-habisan. Kalau ditengok, kalau dia ada sekarang ni, alangkah sedihnya. Rumah Allah tidak dipenuhi dengan manusia-manusia sujud pada Allah. Sedangkan banyak peringatan-peringatan yang Allah berikan, selalu surah-surah seperti surah Wal-Asr. Walau macam mana pun awak hebat, macam mana pun, tetapi dalam keadaan tu awak adalah orang yang rugi, kecuali orang-orang yang beramal saleh dan saling ingat-ingat hati. Satu amalan yang saya bertanya Tok Guru Pondok, banyaklah kita muhasabah diri dan tidur di rumah Allah. Dan ini saya amal. Seminggu sekali saya kena tidur di rumah masjid, di masjid. Di ketika mana semua orang balik ke rumah, maka kita ada seorang di situ. Maka sebelum kita letak kepala, kalau kita itu Tuhan nak beri kita, nak beri kita mana harta, harta akhirat. Bermula kita itikaf, kita sepanjang malam kita akan mendapat. Jadi apabila di situ, kalau kita nak mengaji Quran ke apa pun, kita terasa apabila kita duduk di seorang-seorang. Kalau di rumah dengan TV, dengan gangguan. Tapi kalau di rumah Allah, kalau kita duduk seorang diri, kita rasa kerdilnya kita. Kumpul duit kadang-kadang, banyak ni nak buat. Bagaimana seorang kawan saya, dak kawan lah, saya tahu sebut, yang terkaya di Kerman dan Terengganu, baru lebih kurang 2 bulan dah meninggal. Dia bersama-sama dengan Wah Mukhtar Ahmad dulu. Harta dia kalau tengok sebahagian besar di Kerman adalah dia punya. Semasa tu minyak baru nak naik Petronas, Wah Mukhtar semasa tu dia ada share juga, dia bersama-sama. Tetapi oleh kerana masa tu di Perak kena, di Johor kena rasuah, dia lepas diserah pada orang ni seorang. Orang ni jadi masa tidak mengizinkan, saya akhir sekali saya sarankan bahawa banyak-banyaklah kita menghabaq diri dalam kita mencari dunia. Bukan kita tak mau mencari dunia, tapi di akhir sekali kita akan menemui Allah. Jadi banyak-banyaklah cubalah kita, kalau boleh. Tuan Haji ni malam ni kita tidur batu 9 meski. Ha? Saya dalam perancangan saya malam ni, saya tak balik, saya tidur di masjid. Di situ kita rasa macam mana. Dan saya sudahi dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.